tahu kau bodoh mana datang. Dia boleh darat ni dekat tepi. Geng eh, geng. Oh. Tengok dia tangan dia dekat laut. Dia tu ni boleh darat. Yang lain sibuk, yang lain sibuk, yang lain sibuk. Diam kan, diam. Ni mesti. Yang lain sibuk. Ni mesti mana, ni mesti cantiknya dia punya kulit. Saya habis kan? Tu lah. Kau dah belanja eh? We'll be right back.
sekali. Makan ikan ke tengok?
sini, tengok sini. Oh.